Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Cikgu Wan Zaliha Wan Jusoh dari Jabatan Pendidikan Negeri Selangor akan bersama-sama murid-murid pada hari ini. Apa khabar semua? Cikgu harap murid-murid berada dalam keadaan sihat sejahtera hendaknya. Pada hari ini, cikgu akan mengajar mata pelajaran Asas Sains Komputer Tingkatan 2. Pada episod ini, cikgu akan memperkenalkan bidang 3.0 iaitu kod arahan. Penekanan akan diberikan kepada standard kandungan 3.1 persekitaran kod arahan dengan berfokuskan standard pembelajaran 3.1.1 menggunakan jenis data integer, boolean, double, char dan string dalam kod segmen. Pada akhir pembelajaran, cikgu harap murid-murid dapat pertama, menggunakan jenis data integer dalam kod segmen. Kedua, menggunakan jenis data boolean dalam kod segmen. Ketiga, menggunakan jenis data double dalam kod segmen. Keempat, menggunakan jenis data char dalam kod segmen. Dan akhir sekali, menggunakan jenis data string dalam kod segmen. Cuba kita imbas kembali murid-murid. Apakah kod arahan? Kod arahan ialah satu arahan yang ditulis dalam bahasa komputer untuk mengarahkan komputer melaksanakan sesuatu tugasan. Selain itu, satu set kod arahan yang disebut segmen kod digunakan untuk membina satu atau cara bagi menyelesaikan sesuatu masalah. Okey, kod arahan ini ditulis menggunakan bahasa pengaturcaraan seperti Scratch, HTML, Python, C++ dan lain-lain lagi. Murid-murid telah mempelajari bahasa pengaturcaraan Scratch dan HTML semasa di tingkatan 2. Pada hari ini, kita akan belajar bahasa pengaturcaraan yang baharu, iaitu bahasa pengaturcaraan Python. Jenis data dikelaskan kepada tiga, iaitu pertama ialah nombor, kedua ialah teks, ketiga ialah nilai logik. Nilai bagi jenis data nombor terdiri daripada nombor bulat dan nombor perpuluhan. Dalam kod arahan, nombor bulat dikenali sebagai integer, manakala nombor perpuluhan dikenali sebagai double. Nilai bagi jenis data teks terdiri daripada satu aksara atau satu rentetan aksara. Dalam kod arahan, aksara dikenali sebagai char, manakala rentetan dikenali sebagai string. Nilai logik iaitu boolean mempunyai dua keadaan, benar dan palsu. Dalam kod arahan, benar dikenali sebagai true, manakala palsu dikenali sebagai false. Baiklah, kita mulakan dengan jenis data yang pertama, iaitu integer. Integer lebih dikenali sebagai nombor bulat. Integer adalah satu nombor yang tidak mengandungi pecahan atau tidak mempunyai titik perpuluhan. Integer boleh terdiri daripada nombor negatif, sifar atau nombor positif. Contoh nilai bagi integer adalah -40, sifar atau 897. Berikut adalah contoh penggunaan integer dalam kod segmen. Ayuh murid-murid, kita lihat contoh yang pertama. Penulisan kod arahan adalah seperti berikut. A sama dengan int dalam kurungan 10. Ini bermaksud pemboleh ubah A akan sentiasa memegang nilai integer apabila fungsi int digunakan. Kod arahan akan dibaca seperti berikut. Pemboleh ubah A akan memegang nilai 10. Kita beralih pula kepada contoh yang kedua. Penulisan kod arahan adalah seperti berikut. B sama dengan int dalam kurungan -54. Ini bermaksud pemboleh ubah B akan sentiasa memegang nilai integer apabila fungsi int digunakan. Kod arahan akan dibaca seperti berikut. Pemboleh ubah B akan memegang nilai -54. Jenis data kedua yang kita pelajari pada hari ini ialah double.
Double ialah nombor yang mengandungi bahagian pecahan. Double terdiri daripada nombor negatif dan nombor positif yang mempunyai titik perpuluhan. Bahasa pengatur caraan C, C++ dan C Sharp mengiktiraf double sebagai jenis data. Untuk makluman murid-murid, bahasa pengatur caraan Python tidak menyokong jenis data double tetapi menggunakan jenis data float bagi mewakili nombor dengan titik perpuluhan dalam kod arahan. Contoh bagi nilai float adalah seperti negatif 40.6, 7.6 atau 89.7. Berikut adalah contoh penggunaan jenis data double dalam kod segmen bahasa pengatur caraan selain Python. Mari kita lihat. Contoh yang pertama ya murid-murid. Double X sama dengan 154.87. Pemboleh ubah X diisytihar dengan jenis data double menggunakan sinteks umum double. Kod arahan akan dibaca seperti berikut. Pemboleh ubah X akan memegang nombor perpuluhan iaitu 154.87. Seterusnya kita lihat contoh yang kedua. Contoh penggunaan jenis data float dalam kod segmen. Y sama dengan float dalam kurungan 34.98. Pemboleh ubah Y diisytihar dengan jenis data float menggunakan sinteks umum float. Pemboleh ubah Y akan memegang nombor perpuluhan iaitu 34.98. Tahukah murid-murid perbezaan antara jenis data double dan float? Jenis data double dan float berbeza dari aspek penggunaan memori bagi pemboleh ubah yang diisytiharkan. Apabila sesuatu pemboleh ubah diisytiharkan sebagai double, maka sebanyak 64 bit memori perlu diperuntukkan. Manakala, apabila sesuatu pemboleh ubah diisytiharkan sebagai float, maka sebanyak 32 bit memori perlu diperuntukkan. Kita beralih pula kepada jenis data yang ketiga iaitu char. Char ialah jenis data yang digunakan untuk mewakili aksara. Char ialah singkatan bagi karakter. Aksara terdiri daripada huruf abjad, angka dan simbol yang berdasarkan kod piawai Amerika untuk pertukaran maklumat atau lebih dikenali dengan nama ASCII, American Standard Code for Information Interchange. Berikut ditunjukkan pengelasan jenis aksara berserta contoh. Pertama, jenis aksara huruf, contohnya A hingga Z yang mewakili kedua-dua huruf besar dan huruf kecil aksara tersebut. Kedua, jenis aksara digit yang terdiri daripada nombor sifar 1, 2, 3 dan nombor seterusnya. Ketiga, jenis aksara simbol yang terdiri daripada simbol peratus, simbol dolar dan lain-lain lagi. Bahasa pengatur caraan seperti C, C++ dan C Sharp dan Java mengiktiraf jenis data char. Bahasa pengatur caraan Python tidak mempunyai jenis data char, tetapi semua aksara diwakili oleh jenis data string. Contoh penggunaan jenis data char dalam kod segmen adalah seperti berikut. Char huruf sama dengan tanda petikan tunggal A. Sinteks umum char digunakan untuk mengisytiharkan pemboleh ubah huruf dengan jenis data char. Kod arahan akan dibaca seperti berikut. Pemboleh ubah huruf akan memegang nilai char A. Sekarang sampailah masa untuk kita mempelajari jenis data yang keempat iaitu string. String ialah satu perkataan yang dibina daripada beberapa aksara. Oleh itu, satu jujukan aksara akan membentuk satu rentetan atau string. Sebagai contoh, S, E, K, O, L, A, H sama dengan sekolah. Maka didapati bahawa enam aksara telah membentuk satu rentetan atau string yang sama dengan perkataan sekolah. Bahasa pengatur caraan yang menyokong jenis data string
termasuk C++, Ruby, dan Python. Sinteks umum STR akan digunakan dalam kod arahan yang melibatkan jenis data string. Nilai string yang diberikan kepada sesuatu pemboleh ubah perlu diletakkan tanda petikan tunggal atau tanda petikan berganda. Tanda petikan ini berfungsi untuk memberitahu permulaan dan pengakhiran bagi satu ayat. Mari murid-murid, kita lihat pula contoh penggunaan string dalam kod segmen. Contoh yang pertama, ayat sama dengan str dalam kurungan tanda petikan berganda selamat datang. Sinteks umum yang digunakan untuk mengisytihar jenis data string ialah str. Kod arahan akan dibaca seperti berikut. Pemboleh ubah ayat akan memegang nilai string selamat datang. Berikutnya, kita lihat contoh yang kedua. Grade sama dengan str dalam kurungan tanda petikan berganda A. Sinteks umum yang digunakan untuk mengisytihar jenis data string ialah str. Kod arahan akan dibaca seperti berikut. Pemboleh ubah grade akan memegang nilai string A. Jenis data kelima atau terakhir yang akan dipelajari pada hari ini ialah Boolean. Jenis data Boolean mempunyai hanya dua nilai, iaitu benar dan palsu. Dua nilai ini dipanggil nilai logik, iaitu satu mewakili benar dan sifar mewakili palsu. Nilai logik benar atau palsu ini amat penting. Ianya digunakan sebagai pernyataan bersyarat dalam struktur kawalan pilihan dan struktur kawalan ulangan. Contoh penggunaan jenis data Boolean dalam kod segmen adalah seperti berikut. Ayuh sama-sama kita lihat contoh yang pertama. X sama dengan true, Y sama dengan false. Pemboleh ubah X akan memegang nilai true dan pemboleh ubah Y akan memegang nilai false. Berikutnya contoh yang kedua. P sama dengan 100 bermaksud nilai 100 diberi kepada P. P lebih besar daripada 79. Adakah 100 lebih besar daripada 79? Jawapannya ialah ya. Maka pernyataan ini adalah benar. True akan dipaparkan. P lebih kecil daripada sifar. Adakah 100 lebih kecil daripada sifar? Jawapannya ialah tidak. Maka pernyataan ini adalah palsu. False akan dipaparkan. Baiklah, kita telah mempelajari jenis-jenis data yang digunakan dalam kod arahan. Mari kita uji kefahaman kita bagi topik ini dengan menjawab soalan-soalan uji kendiri yang disediakan. Kita mulakan dengan soalan yang pertama. Manakah antara yang berikut merupakan jenis data integer? A. 7 B. 54.9 C. -98.0 D. 453.65 Ya betul, jawapannya ialah A, iaitu 7. Perlu diingatkan bahawa jenis data integer terdiri daripada nombor bulat yang tiada titik perpuluhan. Maka jawapan B, C dan D adalah tidak tepat kerana semua pilihan jawapan yang diberikan adalah nombor dengan titik perpuluhan. Mari kita teruskan dengan soalan kedua. Manakah antara yang berikut merupakan jenis data double? A. 7 B. 98 C. 54.9 D. -453 Cuba ingat kembali. Jika integer ialah nombor bulat yang tidak ada titik perpuluhan, maka double ialah? Ya, tepat jawapan yang diberikan oleh murid-murid. Double ialah nombor yang ada titik perpuluhan. Jadi jawapan bagi soalan ini ialah C, iaitu 54.9. Mari kita teruskan dengan soalan ketiga. Manakah antara yang berikut merupakan jenis data char? A. Simbol peratus B. Hello C.
234.90 di Selamat Datang. Ca ialah singkatan bagi perkataan karakter. Aksara terdiri daripada huruf abjad, angka dan simbol yang berdasarkan ASCII. Jadi, pilihan yang tepat bagi soalan ini ialah B, iaitu simbol peratus. Soalan seterusnya, manakah antara yang berikut merupakan jenis data string? A. X. B. Simbol peratus. C. Hello. D. 234.90. Ya, tepat sekali. Jawapannya ialah C, iaitu hello. String ialah satu perkataan yang dibina daripada jujukan aksara, iaitu H, E, L, L, O. Berikutnya, kita ke soalan uji kendirian terakhir. Manakah antara yang berikut merupakan jenis data boolean? A. True. B. Salah. C. Betul. D. Ya. Cuba kita ingat semula. Jenis data boolean hanya ada true atau benar dan false atau palsu sahaja. Jawapan yang paling tepat ialah ya, betul. Jawapannya ialah A, iaitu true. Baiklah, mari kita cuba selesaikan masalah ini. Pak Long Mail hendak membeli dua buku roti yang berharga RM3.20 di sebuah kedai runcit di kampungnya. Dalam perjalanan ke kedai itu, dia terserempak dengan jirannya yang bernama Makcik Kiah. Pak Long Mail menyapa jirannya itu dengan ucapan "Selamat tengah hari, Kiah." Berdasarkan pernyataan tersebut, tuliskan kod segmen yang melibatkan jenis data dengan menggunakan bahasa pengaturcaraan Python. Murid-murid, bagi menyelesaikan masalah ini, mari kita kenal pasti maklumat penting yang terdapat pada pernyataan masalah itu. Pertama, Pak Long Mail hendak membeli dua buku roti. Kedua, harga roti tersebut ialah RM3.20. Ketiga, Pak Long Mail menyapa jirannya dengan ucapan "Selamat tengah hari, Kiah." Mula-mula, kita kenal pasti jenis data yang terlibat. Nombor dua adalah nombor bulat, maka jenis data adalah integer. Nombor 3.20 adalah nombor dengan titik perpuluhan, maka jenis data adalah double atau float, bergantung kepada bahasa pengaturcaraan yang digunakan. Selamat tengah hari, Kiah, merupakan jujukan aksara, maka jenis data adalah string. Oleh yang demikian, penulisan kod segmen bagi setiap jenis data adalah seperti berikut. Perlu diingatkan bahawa kod segmen ini perlu ditulis menggunakan bahasa pengaturcaraan Python. Bagi jenis data integer, roti sama dengan int dalam kurungan 2. Kod arahan akan dibaca seperti berikut. Pemboleh ubah roti akan memegang nilai 2. Bagi jenis data double atau float, harga sama dengan float dalam kurungan 3.20. Kod arahan akan dibaca seperti berikut. Pemboleh ubah harga akan memegang nilai 3.20. Bagi jenis data string, salam sama dengan STR dalam kurungan tanda petikan berganda "Selamat tengah hari, Kiah." Kod arahan akan dibaca seperti berikut. Pemboleh ubah salam akan memegang nilai string "Selamat tengah hari, Kiah." Berikut adalah jawapan kepada soalan penyelesaian masalah kita tadi. Roti sama dengan int dalam kurungan 2. Harga sama dengan float dalam kurungan 3.20. Salam sama dengan STR dalam kurungan tanda petikan berganda "Selamat tengah hari, Kiah." Baiklah, kita sudah sampai ke penghujung rancangan. Marilah kita sama-sama imbas kembali pelajaran kita pada hari ini. Jenis data dalam kod segmen terbahagi kepada 5, iaitu integer, double, char, string dan boolean. Seterusnya, mari kita lihat maksud dan penggunaan jenis data integer, double, char
string dan boolean dalam kod segmen. Pertama ialah integer. Integer adalah nombor bulat yang tidak mengandungi bahagian pecahan atau tidak mempunyai titik perpuluhan. Contoh pertama, x sama dengan int dalam kurungan 50. Pemboleh ubah x diberi nilai integer sebanyak 50. Contoh kedua, y sama dengan int dalam kurungan negatif 100. Pemboleh ubah y diberi nilai integer sebanyak 100. Kedua ialah double atau float. Double atau float terdiri daripada nombor negatif dan nombor positif yang mempunyai titik perpuluhan. Contoh pertama, double y sama dengan 43.70. Pemboleh ubah y diberi nilai double iaitu 43.70. Contoh kedua, double z sama dengan negatif 78.90. Pemboleh ubah z diberi nilai double iaitu negatif 78.90. Contoh pertama, y sama dengan float dalam kurungan 43.70. Pemboleh ubah y diberi nilai float iaitu 43.70. Contoh kedua, z sama dengan float dalam kurungan negatif 78.90. Pemboleh ubah z diberi nilai float iaitu negatif 78.90. Ketiga ialah char. Char ialah jenis data yang digunakan untuk mewakili aksara. Aksara terdiri daripada huruf abjad, angka dan simbol. Contoh pertama, char nombor sama dengan tanda petikan berganda 4. Pemboleh ubah char nombor diberi nilai 4. Contoh kedua, char tanda sama dengan tanda petikan berganda simbol dolar. Pemboleh ubah char tanda diberi nilai simbol dolar. Keempat ialah string. String ialah satu jujukan aksara. Nama guru sama dengan str dalam kurungan tanda petikan berganda Salmah. Contoh pertama, pemboleh ubah nama guru diberi nilai string Salmah. Contoh kedua, pemboleh ubah kata laluan diberi nilai string Salmah garis bawah 79. Kelima ialah boolean. Jenis data boolean mempunyai hanya dua nilai, iaitu benar dan palsu. P sama dengan true, Q sama dengan false. Pemboleh ubah P diberi nilai boolean true, pemboleh ubah Q diberi nilai boolean false. Thank you.
Sekian saja pembelajaran kita pada hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi pada episod yang akan datang. Selamat maju jaya dan terima kasih.